Mesbah perdupaan. Itu di dalam Keluaran pasal yang ke-30. Hendaklah kamu buat mesbah daripada kayu akasia untuk membakar dupa. Bentuknya 4 persegi sepanjang sehasta, selebar sehasta, dan setinggi 2 hasta. Hendaklah dibuat tanduk-tanduknya bersepadu dengannya. Salutilah bahagian atasnya, sisi-sisi sekelilingnya, dan juga tanduk-tanduknya dengan emas culin. Dan hendaklah dibuat bingkai emas di sekelilingnya. Hendaklah dibuat 2 gegelang emas di bawah bingkai itu, yaitu pada rusuk kiri dan kanannya. Kayu pengusung akan dimasukkan ke dalam lubang gegelang itu supaya mesbah dapat diusung. Hendaklah dibuat pengusungnya daripada kayu akasia. Dan salutilah pengusung-pengusung itu dengan emas. Hendaklah mesbah itu diletakkan di hadapan tabir dekat tabut loh hukum, di hadapan penutup pendamaian yang ada di atas loh hukum itu. Tempat aku akan bertemu dengan engkau. Setiap pagi apabila Harun membersihkan pelita-pelita itu, dia hendaklah membakar dupa harum di atas mesbah itu. Hendaklah Harun juga membakar dupa harum itu apabila dia memasang pelita-pelita pada waktu senja, dan kerja mendupai itu hendaklah kamu lakukan secara berterusan di hadapan Tuhan, turun-temurun. Di atas mesbah itu janganlah dipersembahkan dupa yang lain, korban bakaran ataupun persembahan bahan makanan. Dan jangan curahkan persembahan minuman. Setahun sekali Harun hendaklah mengadakan pendamaian pada tanduk-tanduk mesbah pendupaan itu dengan darah korban penghapus dosa, membawa pendamaian. Hendaklah hal itu dilakukan setahun sekali secara berterusan turun-temurun, karena ini merupakan sesuatu yang teramat suci bagi Tuhan. Persembahan unjukan sewaktu pendaftaran orang Israel. Tuhan berfirman kepada Musa, apabila kamu membanci orang Israel, hendaklah masing-masing mempersembahkan uang tebusan bagi jiwanya di hadapan Tuhan pada saat mereka didaftarkan, supaya bencana tidak menimpa dalam kalangan mereka. Setiap orang yang dikira dalam pembancian itu hendaklah mempersembahkan setengah shikal menurut shikal rasmi kemah suci yang seberat 20 gera. Setengah shikal itu ialah persembahan khusus kepada Tuhan. Setiap orang yang dikira dalam pembancian itu, yaitu mereka yang berumur 20 tahun ke atas, hendaklah memberikan persembahan khusus itu kepada Tuhan. Sewaktu mereka memberikan persembahan khusus itu kepada Tuhan, demi pendamaian bagi jiwamu dengannya. Janganlah orang kaya mempersembahkan lebih daripada setengah shikal itu, dan janganlah orang miskin mempersembahkan kurang daripada jumlah itu. Ayat 16, hendaklah kamu terima uang pendamaian itu daripada orang Israel, dan gunakanlah untuk peribadatan di dalam kemah pertemuan Allah, supaya itu akan menjadi tanda pengingatan bagi orang Israel di hadapan Tuhan demi pendamaian dirimu dengannya. Bejana pembasuhan, yaitu di dalam ayat 17, Tuhan berfirman kepada Musa, hendaklah kamu buat sebuah bejana daripada gangsa, yang kekakinya juga daripada gangsa, sebagai tempat membasuh. Hendaklah diletakkan bejana itu antara kemah pertemuan dengan mesbah itu tempat pembakaran korban, dan tuanglah air ke dalamnya. Hendaklah Harun dan anak-anaknya membasuh tangan dan kaki mereka di situ. Sebelum mereka masuk ke kemah pertemuan, hendaklah mereka menyucikan diri mereka dengan air agar mereka tidak mati, dan begitu jugalah halnya sewaktu mereka menghampiri mesbah untuk menyelenggarakan peribadatan dengan membakar korban kepada Tuhan. Jadi hendaklah mereka membasuh tangan dan kaki mereka supaya jangan mereka mati. Ketetapan itu berkekalan bagi mereka, itu bagi Harun dan bagi keturunannya turun-temurun. Minyak upacara dan dupa, ayat 22. Tambahan pula Tuhan berfirman kepada Musa, ambillah rempah ratus yang terbaik, 500 shikal damar wangi cair separuh jumlah berat itu, kayu manis harum, 250 shikal tebu wangi, 500 shikal kayu lawang, semuanya menurut shikal rasmi kemah suci, serba 1 hin minyak zaitun.
Jadi untuk mengetahui bagaimanakah sukatan hin itu, kamu boleh melihat rujuk di bawah Bible kamu itu, di mana satu hin bersamaan dengan sukatan kira-kira 3,7 liter. Dan untuk ayat 25, hendaklah daripada semua itu dicampur, dibuat minyak tabis yang suci, yaitu suatu campuran yang sepatutnya dihasilkan oleh ahli pembuat wangi-wangian. Hendaklah campuran itu dijadikan minyak tabis yang suci. Hendaklah kamu gunakan campuran suci. Hendaklah campuran itu dijadikan minyak tabis yang suci. Hendaklah kamu gunakan campuran untuk mengurapi kemah pertemuan, tabut loh hukum, kemah pertemuan, Hendaklah kamu gunakan campuran untuk mengurapi kemah pertemuan, tabut loh hukum, meja dengan segala alat kelengkapannya, kaki pelita dengan segala kelengkapannya, mesbah pembakaran dupa, mesbah korban kebakaran dengan segala kelengkapannya, dan bejana pembasuhan serta kekakinya. Di dalam ayat 29, hendaklah disucikan semua itu sehingga menjadi teramat suci, maka apa-apa saja yang menyentuhnya akan menjadi suci. Hendaklah kamu urapi Harun dan anak-anaknya, dan sucikanlah mereka supaya mereka dapat menunaikan tugas sebagai imam untukku. Hendaklah kamu berkata kepada orang Israel, inilah minyak tabis yang suci bagiku dalam kalangan kamu, turun-temurun. Janganlah dicurahkan minyak itu ke atas tubuh orang biasa, dan jangan membuat minyak yang sama campurannya. Minyak itu suci dan hendaklah dianggap suci bagimu. Sesiapa sahaja yang membuat campuran minyak seperti ini atau yang menyapukannya pada orang awam, hendaklah disingkirkan daripada kalangan bangsanya. Waduh, benar-benar seperti buletin TV3. Baiklah, ayat 34, Tuhan berfirman kepada Musa, ambillah rempah ratus yang harum, yaitu getah damar wangi, kulit lokan, dan rasa mala, juga kemenyan yang murni, masing-masing sama banyaknya. Hendaklah daripada kesemua itu kamu membuat dupa campuran seperti yang dihasilkan oleh ahli pembuat wangi-wangian, lalu tambahlah garam agar ia tetap murni dan suci. Hendaklah kamu tumbuk sehingga halus sebahagian daripada dupa campuran itu dan letakkanlah di depan tabut loh hukum dalam kemah pertemuan, tempat aku akan bertemu dengan kamu. Kepadamu tumbuhkan dupa campuran yang halus itu hendaklah teramat suci. Jangan sesekali campuran dupa seperti itu dibuat bagi dirimu sendiri, hendaklah kamu anggapnya sebagai sesuatu yang suci bagi Tuhan. Sesiapa saja yang membuat dupa seperti itu untuk menikmati wanginya, hendaklah disingkirkan daripada kalangan bangsanya. Baiklah, kita teruskan di dalam Keluaran pasal 31, yaitu tentang Bezalel dan Aholiab. Ayat 1, Tuhan berfirman kepada Musa, lihat, aku telah memanggil Bezalel anak Uri anak Hur daripada Bani Yehuda. Aku memenuhi dia dengan roh Allah, dengan kebijaksanaan, pengertian, pengetahuan, dan segala kemahiran bertukang, untuk merancang hasil kerja, mahir daripada emas, perak, dan gangsa, dan juga untuk mengukir mengukir batu permata untuk tatahan, mengukir kayu, serta mengerjakan segala jenis keahlian dalam pelbagai bidang kerja. Tambahan pula, aku juga menetapkan orang, yaitu Oholiab anak Ahisamak daripada Bani Dan untuk menyertainya. Dalam hati semua yang berkemahiran, aku telah mengurniakan kebijaksanaan supaya mereka membuat semua yang telah kuperintahkan kepadamu. Kemah pertemuan, tabut loh hukum, dan penutup pendamaian di atasnya, dan segala kelengkapan kemah itu, yaitu meja dengan segala wadahnya, kaki pelita murni dengan segala wadahnya, dan mesbah pendupaan, mesbah korban bakaran dengan segala wadahnya, bencana pembasuhan dan kekakinya, pakaian yang halus tenunannya, pakaian suci untuk Imam Harun, dan pakaian anak-anaknya untuk menunaikan tugas keimaman. Minyak tahbis serta dupa daripada rempah ratus yang harum untuk tempat suci itu. Hendaklah dilakukan mereka sebagaimana segala yang telah kuperintahkan kepadamu.
Menguduskan hari Sabat, yaitu di dalam ayat 12, Tuhan berfirman kepada Musa, "Katakanlah kepada orang Israel, sesungguhnya hendaklah kamu pelihara hari-hari Sabatku, karena itulah tanda peringatan antara aku dengan kamu, turun-temurun, supaya kamu tahu bahwa akulah Tuhan yang menyucikan kamu. Maka peliharalah hari Sabat, karena itu hari yang suci bagiku. Sesiapa yang mencemarinya pastilah dihukum mati, karena sesiapa pun yang melakukan pekerjaan pada hari itu, nyawanya harus dilenyapkan daripada kalangan bangsanya." Ayat 15, hendaklah pekerjaan dilakukan selama 6 hari, tetapi hari ketujuh ialah hari Sabat, hari istirahat penuh yang suci bagi Tuhan. Maka sesiapa pun yang melakukan pekerjaan pada hari Sabat pasti dihukum mati. Oleh sebab itu orang Israel hendaklah memelihara hari Sabat dengan merayakan turun-temurun sebagai suatu perjanjian yang berkekalan. Itulah tanda peringatan antara aku dengan orang Israel untuk selama-lamanya. Karena 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, dan pada hari ketujuh Dia berhenti daripada kerja penciptaan itu lantas berasa puas. Ayat yang terakhir, setelah Tuhan selesai berfirman kepada Musa di Gunung Sinai, Dia menyerahkan kepada Musa kedua-dua loh hukum Allah, yaitu loh batu yang ditulis oleh Tuhan sendiri. Baiklah, sampai di sini sahaja perjanjian lama kita teruskan di dalam perjanjian baru. Baiklah, di dalam Markus pasal 2 ayat 1 yaitu tentang Yesus menyembuhkan seorang lumpuh. Beberapa hari kemudian Yesus pulang ke Kapernaum dan tersebarlah kabar itu. Ramailah orang datang berhimpun di rumah tempat Dia tinggal itu sehingga penuh sesak sampai ke pintu. Yesus pun menyampaikan firman kepada mereka. Datanglah 4 orang mengusung seorang yang lumpuh. Mereka tidak dapat membawanya kepada Yesus karena orang ramai itu. Oleh itu, mereka membuka bumbung rumah betul-betul di atas tempat Yesus berada, lalu menurunkan orang lumpuh yang terbaring di atas tikar. Ayat 5, ketika Yesus melihat iman mereka, Dia berkata kepada orang lumpuh itu, "Anakku, dosamu telah diampunkan." Ahli-ahli Taurat yang duduk di situ berkata dalam hati, "Lancangnya orang ini mengufuri Allah. Tiada siapa boleh mengampunkan dosa kecuali Allah." Tetapi Yesus segera mengetahui dalam rohnya bahwa mereka berpikir demikian, lalu berkata, "Mengapa kamu berpikir begitu dalam hatimu? Manakah yang lebih mudah dikatakan kepada orang lumpuh itu, 'Dosamu telah diampunkan,' atau 'Bangun, angkat tikarmu dan berjalan'? Tetapi supaya kamu tahu bahwa di bumi ini Anak Manusia berkuasa mengampunkan dosa." Dia berkata kepada orang lumpuh itu, "Aku berkata kepadamu, bangun, angkat tikarmu dan pulanglah." Di hadapan mata mereka semua, orang lumpuh itu pun bangun, mengangkat tikarnya, lalu segera berjalan keluar. Semua orang di situ tercengang lalu memuji Allah. Mereka berkata, "Belum pernah kami lihat kejadian begini." Ayat 13 yaitu di dalam panggilan Lewi, Yesus pergi ke pinggir laut, ramai orang datang kepadanya, lalu Dia mengajar mereka. Ketika Yesus di situ, Dia terpandang seorang pemungut cukai bernama Lewi anak Alfius sedang duduk di tempat memungut cukai. Yesus berkata kepadanya, "Ikutlah aku," lalu Lewi bangun mengikutnya. Selepas itu Yesus makan di rumah Lewi, ramai pemungut cukai dan orang berdosa mengikut Yesus, dan ramai antara mereka turut makan bersama Yesus serta murid-muridnya. Ahli Taurat daripada golongan Farisi yang melihat perkara itu bertanya kepada para murid Yesus, mengapa Dia makan bersama pemungut cukai dan orang berdosa? Yesus mendengar pertanyaan itu lalu menjawab, "Orang sakitlah yang memerlukan tabib, bukannya orang sehat. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa." Nah, bagi teman-teman, bagi sahabat-sahabat kamu yang
tidak semangat untuk datang ke gereja dan mereka membeli berbagai alasan. Jika ada kalangan kawan-kawan juga yang mengatakan mereka ini sangat-sangat orang yang seperti tidak layak untuk datang ke gereja, kamu boleh menunjukkan ayat ini kepada mereka. Di gereja itu bukan orang yang sempurna, di dalam gereja itu bukan orang yang perfect, tetapi orang yang perlu kesembuhan, orang yang perlu kekuatan, orang yang rindu dan haus mencari Tuhan, dan orang yang ingin lebih mengenal Tuhan, orang yang ingin bersekutu bersama saudara-saudari, bersama anak-anak Tuhan lain. Tidak ada seorang pun yang di dalam gereja adalah orang yang sehat. Setiap jemaat yang hadir di dalam gereja pasti mempunyai kisah ataupun kisah kehidupan yang gelap, ya, di dalam setiap pribadi mereka. Jadi, kamu boleh nasihatkan teman kamu di dalam ayat ini. Kamu boleh sharekan ayat ini kepada dia. Yaitu di mana Yesus terdengar pertanyaan itu lalu menjawab, orang sakitlah yang memerlukan tabib. Nah, kita lihat di dalam tentang berpuasa di dalam ayat 18. Pada suatu masa ketika para murid Yohanes Pembaptis dan murid orang Farisi berpuasa, beberapa orang datang kepada Yesus lalu bertanya, murid Yohanes Pembaptis dan murid orang Farisi sedang berpuasa. Mengapa murid-muridmu tidak? Yesus menjawab, patutkah tetamu dalam jamuan perkawinan berpuasa semasa pengantin lelaki masih bersama mereka? Nah, kalian mengerti kan? Kamu mengerti kan pengantin lelaki yang dimaksudkan Tuhan ini? Yesus ini, selagi pengantin lelaki ada bersama mereka, tidaklah mereka berpuasa, tetapi akan tiba saatnya pengantin lelaki diambil daripada mereka. Pada masa itulah mereka berpuasa. Tiada siapa akan menampal pakaian lama dengan perca kain buruk, karena tampalan baru itu akan mengecut dan semakin koyaklah pakaian lama. Begitu juga tiada siapa menuangkan air anggur yang baru ke dalam kirbat kulit yang lama. Kalau dilakukan air anggur baru akan memecahkan kirbat dan kedua-duanya terbuang. Air anggur baru mesti dituangkan ke dalam kirbat yang baru. Baiklah, kita lihat di dalam Yesus dan hari Sabat, yaitu di dalam ayat 23. Pada suatu hari Sabat, Yesus dan murid-muridnya berjalan melalui ladang gandum. Para muridnya mulai memetik bulir gandum. Kemudian orang Farisi berkata kepada Yesus, lihatlah mereka melakukan sesuatu yang dilarang pada hari Sabat. Yesus menjawab, tidakkah kamu membaca apa yang dilakukan oleh Daud semasa dia dan mereka yang berada bersamanya kekurangan dan kelaparan? Dia masuk ke rumah Allah sewaktu Abiatar berjawat sebagai imam besar lalu makan roti persembahan. Meskipun perbuatan itu dilarang karena hanya imam dibenarkan makan roti itu, Daud juga memberikan roti itu kepada mereka yang ada bersamanya. Yesus menambah, hari Sabat diwujudkan untuk manusia, bukannya manusia diwujudkan untuk hari Sabat. Jadi anak manusia jugalah Tuhan atas hari Sabat. Di dalam pasal 3, kemudian Yesus masuk semula ke Sama'ah. Apa itu Sama'ah? Sama'ah adalah tempat ibadat Bani Israel, juga dikenali sebagai rumah ibadat. Di situ ada seorang yang lumpuh sebelah tangannya. Ada beberapa orang cuba mencari alasan untuk menuduh Yesus. Oleh itu mereka mengawasi Yesus sama ada dia menyembuhkan orang itu pada hari Sabat. Yesus berkata kepada orang lumpuh sebelah tangannya itu, berdirilah, marilah ke depan. Kemudian dia menyoal orang di situ, manakah yang boleh kita lakukan pada hari Sabat? Berbuat baik atau berbuat jahat, menyelamatkan atau membinasakan nyawa? Tetapi semuanya berdiam diri. Yesus memandang orang di sekelilingnya dengan rasa marah dan amat duka cita dengan mereka yang begitu keras hati. Lalu dia berkata kepada orang yang lumpuh sebelah tangan itu, hulurkanlah tanganmu. Orang itu pun menghulurkan tangannya yang lumpuh, lalu tangan itu terus sembuh.
Ayat 6, orang Farisi keluar dari situ lalu segera berpakat dengan beberapa anggota golongan Herodes untuk membunuh Yesus. Orang ramai mengikut Yesus, ayat 7. Yesus beredar ke laut bersama murid-muridnya. Ramai orang Galilea datang kepadanya. Ada yang dari Yudea, Yerusalem, Idumea, seberang sungai Yordan, dan sekitar Tirus dan Sidon. Mereka datang berduyun-duyun karena mendengar segala yang telah dilakukannya. Begitu ramainya orang sehingga Yesus menyuruh muridnya menyediakan perahu untuknya supaya dia tidak terhimpit. Ramai orang telah disembuhkannya, oleh itu orang sakit berebut-rebut hendak menyentuhnya. Apabila orang yang dirasuk roh-roh jahat melihatnya, mereka sujud di hadapannya lalu berseru, "Engkau anak Allah." Yesus melarang keras mereka mengatakan siapa dia. Roh-roh jahat juga mengetahui Yesus ini siapa. Yesus memanggil 12 rasul, yaitu di dalam ayat 13. Kemudian Yesus naik ke bukit, dia memanggil semua orang yang dikehendakinya, lalu mereka datang kepadanya. Yesus memilih 12 orang antara muridnya itu untuk menyertainya dan untuk diutusnya memberitakan Injil serta dikurniai kuasa untuk menghalau roh-roh iblis. 12 orang yang dipilihnya itu ialah Simon yang diberinya nama Petrus, Yakobus dan saudaranya Yohanes, yaitu anak-anak Zebedius. 2 orang beradik-beradik ini diberi nama Boanerges yang bermakna anak petir. Andreas, Filipus, Bartolomius, Matius, Thomas, Yakobus, anak Alfius, Tadius, Simon orang Patriot, dan juga Yudas Iskariot yang kelak mengkhianatinya. Yesus dan Beelzebul. Selepas itu Yesus masuk ke sebuah rumah, tetapi begitu ramainya orang yang datang berkumpul semula sehingga Yesus dan murid-muridnya tidak sempat makan. Apabila keluarga Yesus mendengar perkara ini, mereka juga datang untuk mengambilnya. Apabila mendengar orang berkata dia tidak siuman. Sebilangan ahli Taurat dari Yerusalem berkata dia dirasuk Beelzebul dengan kuasa roh iblis, dia menghalau roh-roh iblis. Dengan kuasa ketua roh iblis dia menghalau roh-roh iblis. Oleh itu, Yesus memanggil semua orang itu lalu bercakap melalui beberapa ibarat bagaimana iblis dapat menghalau iblis kalau semua kerajaan berpecah belah. Kerajaan itu tidak dapat bertahan, dan jika sebuah keluarga berpecah belah, keluarga tidak dapat bertahan. Dan jika iblis berontak melawan dirinya sendiri dan berpecah belah, dia tidak dapat bertahan. Sudah sampailah saat kemusnahannya. Ayat 27, tiada siapa dapat memasuki rumah seseorang yang gagah dan merampas harta bendanya kecuali orang gagah itu dapat diikat dahulu. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, segala dosa dan kata kufur manusia dapat diampunkan, tetapi siapa yang mengufuri Roh Kudus tidak dapat diampuni, dia bersalah karena berbuat dosa kekal. Yesus berkata demikian karena ada orang yang berkata dia dirasuk roh jahat. Yesus dan saudara-saudaranya. Apabila ibu dan saudara-saudara Yesus tiba, mereka menanti di luar dan menyuruh orang memanggilnya. Pada waktu itu ramai orang duduk di sekeliling Yesus berkata kepadanya, "Lihatlah, ibu saudara-saudaramu ada di luar. Mereka hendak bertemu denganmu." Yesus menjawab, "Siapakah ibuku, siapakah saudara-saudaraku?" Dia memandang semua orang yang duduk di sekelilingnya lalu berkata, "Lihat, inilah ibu dan saudara-saudaraku. Sesiapa yang melakukan kehendak Allah, dialah saudara lelaki dan saudara perempuan dan ibuku." Baiklah, sampai di sini saja pembacaan kita pada hari ini. Jumpa kita di video yang seterusnya. Tuhan Yesus memberkati. Bye-bye.